Hey semua, hari ini Abang Telco nak kongsi beberapa cara untuk buat bayaran bil Rate 1 melalui e-wallet atau e-dompet. Jadi, kalau selama ini tak pasti cara untuk bayar, boleh stay tune. Hai guys, selamat datang ke channel Abang Telco, di mana Abang berkongsi tentang berita dan produk-produk terbaru dalam dunia telco di Malaysia. Oh ya, jangan lupa untuk subscribe, share, komen dan tekan butang thumbs up untuk menyokong channel ini. Jangan lupa jenguk website abangtelco.com. Dekat situ korang boleh dapat review produk secara jujur dan pilih pelan-pelan telco yang murah dan berkualiti. Boleh juga cek pelan-pelan broadband dan fiber yang Abang rekomen dalam video-video Abang. Senang kata, pergi website abangtelco.com untuk dapatkan produk-produk telco yang terbaik dekat Malaysia. See you guys dekat sana. Okay guys, ada banyak cara untuk bayaran bil Rate 1. Kalau lepas video ini, masih tak faham atau malas nak bersusah payah, Abang Telco boleh bantu buatkan bayaran bil. Boleh sahaja maklumkan dekat Abang melalui borang pertanyaan dalam bahagian description di bawah. Okay guys, jom kita mula. Ada 15 saluran untuk membuat pembayaran bil Rate 1. Boleh buat dalam talian, melalui e-wallet, melalui kedai atau AGEN Rate 1, convenience shop, bank ataupun kedai-kedai barang elektrik. Dalam video ini, Abang akan fokus untuk bayaran melalui e-dompet. Kita mulakan dengan kaedah pertama iaitu bayar bil Rate 1 anda melalui e-wallet Touch and Go. Pertama, download dan buka aplikasi e-wallet Touch and Go. Kedua, pilih pasca bayar di bawah bahagian perkhidmatan. Ketiga, pilih Rate 1. Keempat, masukkan nombor akaun Rate 1, nombor telefon dan jumlah anda. Akhir sekali, masukkan PIN e-wallet Touch and Go 6 digit anda. Selesai pun bayar bil Rate 1. Kaedah kedua pula melalui aplikasi Boost. Anda boleh bayar bil anda dengan Boost dalam 6 langkah mudah. Pertama, muat turun dan buka aplikasi Boost. Kedua, pilih pembayaran bil. Ketiga, tambah akaun bil baharu dalam aplikasi Boost. Keempat, pilih Rate 1. Seterusnya, tambah nombor akaun Rate 1. Dan akhir sekali, simpan maklumat anda dan buat pembayaran dalam aplikasi Boost. Kaedah ketiga pula adalah melalui aplikasi Grabpay. Anda boleh bayar bil dengan 5 langkah mudah. 1. Anda perlu muat turun dan buka aplikasi Grab. Kemudian, pilih bil dalam ruangan aplikasi. Ketiga, pilih Rate 1 pembayaran bil. Keempat pula, masukkan nombor dan jumlah bil Rate 1 anda. Dan terakhir sekali, pilih masukan untuk selesaikan pembayaran bil. Okay guys. Setakat itu sahaja perkongsian Abang Telco kali ini. Abang berharap perkongsian kali ini berguna dan membantu anda untuk menjadi seorang pengguna yang bijak. Untuk makluman, Abang juga boleh buat review tentang produk-produk telco yang lain. Kalau nak request, boleh kongsi dalam ruangan komen di bawah. Terima kasih. Kalau anda suka dengan konten kali ini, anda boleh subscribe, like channel ini, kongsi video dengan kawan-kawan dan ahli family, dan komen jika ada sebarang soalan.